Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke channel Kak Ma. Okey, hari ni hari Jumaat. Pagi dah. Okey. Hari ni mai masuk-masuk. Ada masuk-masuk lagi. Sekarang Kak Ma tengok. Dah. Goreng tepung. Goreng tepung beras. Okey. Hari ni kita orang akan masuk sagong. Okey, cicah dia yang akan masuk sagong ni. Kak Ma tolong kejap. Kejap Kak Ma tolong. Okey. Selamat menonton. Inilah sagong yang sedang di goreng secara kering. Sagong. Astagfirullahaladzim, tepung. Inilah tepung yang digoreng ya. Tepung beras. Tepung beras. Lama duduk makan sagong. Hari ni Cik Cawak. Cuaca hari ni panas, jadi kita boleh jemur kain. Jemur kain. Berapa hari dah hujan kan? Jadi hari ni panas baik. Alhamdulillah. Tengok kebiruannya. Tengok awan. Kan? Hari ni memang kerja. Alhamdulillah dah. Pada 5 hari. Wah. Alhamdulillah seronok hari ni panas. Tak perlu apa jemur kain dalam rumah. Maybe Fahim. Fahim nak jalan ke? Fahim nak jalan ke? Jalan jalan jalan. Kakak Marwah pegang. Okay, sekarang kita gorengnya, cecah gorengnya. Nyo saja. Goreng sapa nilah. Ke perangan. Bau dia sedap dah weh. Ni. Lawa tu. Sekarang ni kita meseng. Meseng nyo ni si ada goreng. Kita meseng je. Kita meseng sekejap je lah. Boleh lama-lama jadi nyo gula. Okey, lepas tu kita pun tuang dalam ni. Dalam tepung beras tadi. Okey, tengok dia punya ni. Nyo gula. Nyo gula salah. Nyo dengan tepung eh. Sekarang siap dah letak nyo kok kisah sikit tadi. Kita ada gini je. Okay, sekarang kita letak gula pula. Gula pun kita agak-agak. Setengah kilo gula eh. Tepung beras 2 kilo. Nyo 4 butir. Gula 500 gram. Okey. Sekarang kita akan gaul ni semua. Kita gaul. Ni siap dah ni kira ni. Siap dah boleh makan selalu. Lepas gau-gau-gau dia kata rata semua tu, kita boleh makan. Sedap dah nampak ni ha. Bau pun sedap ni. Okey, ni sagong hok siap dah. Siap dah gau. Dan kita boleh makan dah lah. Ni dia gini. Okey. Ni Kak Ma letak dah dalam bekal. Kak Ma nak makan sekarang. Ni padahal makan-makan dah ni. Okey, sekarang Kak Ma tunjuklah. Makan sagong ni. Kak Ma makan sagong eh. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ni sagong pun orang jual. Satu tu RM3 kan.
Ha, bismillahirrahmanirrahim. Sebabnya mahal. Bismillahirrahmanirrahim. Dugo nak pun. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap weh. Pisang goreng ni kat garang kat gigit. Sedap lagi kot sebab dia punya gula tu. Dia cair kan. Sorry. Dah terjatuh ya belakang saya. Bismillahirrahmanirrahim. Maaf kamu kena hati-hati untuk menjatuh yang berlaku di belakang kita di sekolah ini. Maka sargon itu anak. Masuk kecil dulu main. Tembus. Enggak ada Syah. Masuk kecil dulu main. Maka sargon main. Main yang berumbuh. Dia kan jenis sagong kan jenis berabuk jadi tersedok kita debu kan jadi gitu. Tapi tetap makan sedap. Okay, terima kasih pada yang menonton video masak sagong hari ini. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share ya, supaya lebih ramai tahu. InsyaAllah kita akan jumpa lagi esok ya. Okay, terima kasih banyak. Sedap. Terima kasih banyak. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.